menarik walaupun September Hazal. Dah nak masuk Oktober. Dah nak masuk Oktober. Cuaca still menarik lagi, still panas lagi. Tapi taklah panas mana, dah makin drop. Kita pun dah start mula pakai jaket. So apa plan kita hari ini? Hari ini berapa bulan 23 September. Usually dalam end of September macam tu, ada satu event yang penting untuk keluarga Michael mesti akan join. Iaitu Hazal? Bila satu sungai yang di mana keluarga Michael ada river house. Ingat tak korang? River house tu dekat sungai Bila. So dekat sungai tu diorang ada event macam kira semua boat gathering dekat situ. So hari ini kita orang plan nak pergi tidur dekat sana dan nak join event tu. So korang boleh tengok macam mana event tu. Kita orang pun take part sama. Kita orang pun naik boat mengikuti. Diorang ada macam perarakan boat lah. Semua orang ikut sama-sama. Yang pasang lampu malam-malam kan. Yang masing-masing menghiaskan boat mereka dengan lampu-lampu. And kita ada special juga kenapa kita orang nak camping dekat situ. Sebab kita orang ada terima satu lagi hadiah daripada H Gallery, iaitu satu heater. So kita orang terfikir macam bagus ni, boleh guna untuk camping di musim sejuk. But before that kita try dulu hari ini macam mana. Walaupun taklah sejuk mana, tapi malam-malam dah start sejuk ya. Sebab sekarang temperature dah drop, dah bila malam-malam dah belas-belas kan. So let's see, jom kita pergi ke River House Parents Michael di Bila. So kita semua tengah get ready. Tu dia, Bapak Michael sedang bersiap sedia. Ini boatnya, nanti kita akan pergi. So, kali ni kita camping dalam tent. Kenapa? Hazal, kenapa kita camping dalam tent pula hari ni? Mana ada? Macam mana nak letak kemana ada? Kita ada something special juga. Kita nak try. Sebab itulah. Besar sangat tent ni. Besar sangat. Sekarang kita pasang yang dalam dia punya pula. Kenapa you suka yang dia punya tent? Apa best dia? Selain daripada besar. Ya, tapi senang nak pasang. Sekarang nowadays lagi macam-macam tent yang lagi senang nak pasang kan. Dia satu ni je, satu tiang je. Bila you pasang tiang dah, bawah tu dah kering dah. So bila hujan pun, you boleh buka dalam semua dan baru pasang tutup yang luar. Biasanya you pasang dalam dulu dan baru pasang luar. So bila hujan semua basah. Ni bila pasang dah sekarang dah hujan tak apa. Okay. And then dia punya quality pun kan, material dia sangat bagus this one. Apa nama tent ni? Bambu. TP. Yalah, kita bagi TP. From this brand. Tu dia, bila musim autumn, musim luruh pun bermakna musim apple. Tu dia, dah start dah. Okay, sebab ini akan glowing in the dark, okay? Masalahnya hujan lah pula. Alamak. Kalau hujan, bawa mertua saya tak nak bawa. Dia kata nanti habis basah boat dia. Tapi kemah sudah dibina. So, kita dah siap. Dah, inilah kita bermalam. Tu dia, barang yang kita dapat, yang kita nak share. What is that? Yes, actually adalah heater. Macam bag kan?
Wow. So kita dapat ni adalah heater actually. So bagus, kita boleh bawa untuk bercamping ataupun letakkan dalam kereta. Oh tu dia Michael buka. Macam bag kan? Dia macam luggage. Actually the design also quite smart. So ini barang-barang dia. Ni dia punya hose untuk udara panas. Okay. Pasal kat sini nanti. Ni dia punya power. Okay. I saja buat ada dua. So I boleh either plug in dekat bateri biasa macam ni, boleh plug in kat sini, ataupun boleh plug in dekat power station atau dalam kereta. Okay, satu dia ada buat extra dua macam tu lah. So dia boleh plug in dengan power station ya. So sekarang dah power dah on. Okay. Boleh on kat sini. So dia ada display dia boleh keluarkan, tapi yang best ni dia ada Bluetooth. So bila tekan ni dia on. Dia boleh cakap pun. Dia boleh cakap German, boleh cakap English dengan Chinese. Itulah. German tak boleh. German tak boleh. Kena praktiskan ni. So and then But dia ada Bluetooth? Ya, dia ada Bluetooth. Dia ada Wow. app dia. Okay. So dia ada app dia. Ni app dia. App dia. So kejap tunggu dia connect. H calorie Kejap lagi dia connect. Updated lessons. Then so dia ignition, dia tulis semua apa benda. Dia tulis berapa kita punya bateri, berapa temperature kat luar. Dia punya level kita boleh set ke sini. So kita boleh turunkan level ke sini, ataupun kita boleh tukar mode dia ke smart mode. So very nice dia punya app. So dia sekarang start heating sekarang. So sekarang dia on ke heating. So dia akan nanti panas tau air udara dia sampai 200 lebih degree darjah. Memang boleh betul-betul panas. So kita boleh first try kita kat dalam tent ni lah. Kita tengok macam mana kita tidur malam ni. Sekarang temperature kan dah drop. So sangat sesuai kita try bawa benda ni. So next time kalau kita orang rasa okay, maybe kita akan bawa untuk ke camping masa winter. Embraer you letak dekat dalam camper trailer pula kan? Kat rooftop tent kan? So kejap lagi dia on. Kejap lagi kita dengar bunyi dia punya engine pump. And dia menggunakan diesel. So kejap lagi dia punya pump on running. So dia pump diesel dia masuk dekat dalam tu. And then dia start running lah. Tak ada kita dengar kejap lagi. Yes. Dia keluar asap kat sini. Dia actually paling sesuai sekali connectkan dengan kereta lah kan? Dia sesuai dengan kereta, tapi dengan camping pun boleh. Yes. So sini masuk udara sejuk. Situ masuk udara sejuk tu, and then keluar sini yang panas lah. Dia ada air filter. Ada air filter. Dia kena jauh daripada sini kan. Sini udara busuk keluar kan. Dia punya asap. Asap. So ni kena jauh sikit pada yang tu. Sebab itulah yang bagus ni dia ada siap dia punya handle lah semua. Supaya dia ada jarak kan. Sini nanti dia produce dia punya warm, dia punya heat. Dan sini keluar udara panas nanti. So nanti yang ni yang masuk kat dalam tent kita lah. Dia masuk dalam tent dia. So ni boleh dengar. Itu pump dia. Okay. So sekarang dia masukkan minyak dekat dia punya heater. Dia masih ignition lagi. So dia ada macam diesel punya engine kan, dia ada satu blow dia macam bagi panas. Tak tahu English words dia. Okay. Sekarang dah naik temperature dah 26 dah. Boleh nampak daripada situ lah temperature dia. Sini boleh nampak. So 27, 28. Dia pergi sampai 200 lebih nanti. Jadi kita nak set kan yang okay stop sekarang. Tak nak. Sini boleh control level dia semua. Sekarang kita boleh dengar dah bising dah, dah berbunyi dah. Saya tengah keluarkan udara panas. Dan benda ni akan jadi panas sangat nanti. So kita kena make sure lah letak dekat tent nanti macam mana. Tapi dia bising sekejap je. Oh ya? Yeah. Pasal dia starting je, dia bising macam ni. Yelah nak start engine aku kan. Lepas tu dia sedikit pelan balik nanti. So 53. Ya, dia naik ni. After dia dah naik maksimum baru kita boleh control temperature. Ya, nanti kita okay. So dia tengah heating sekarang. Naik 92. Nanti kan sampai 200 lebih. Okay, let's try. Rasa dia ni yang asal dia bau-bau warna ni sebab kering. Panas ya. Dia jadi kering. Dia dah jadi kering terus. Sebab tadi kan hujan. Sedapnya. Mas hati. Best Cool. Itulah. Alhamdulillah. Saya dapat benda yang sangat bermanfaat untuk kita. Kita boleh nampak asap-asap dia keluar.
Yang bestnya kemah ni sebenarnya memang dia khas sesuai untuk kita letak oven kan kat dalam. Letak apa untuk heater yang kat dalam boleh letak, sebab tu dia ada macam ada extra tingkap untuk keluarkan. So tent ni kenapa Michael beli, sebab dia memang orang kata tahan lasak punya tent lah. Sebab itulah boleh untuk winter pun. And then memang dia ada je ramai orang pernah buat letak heater dekat dalam, tapi yang bakar kayu tau, oven tau, dekat dalam tau. Tapi sekarang kita orang dapat yang ni kan, kita orang nak try lah yang macam ni punya. Tengok macam mana fungsi tidak malam ni. Saya pun first time ni nak tidur dalam tent masa winter. Yang kita orang buat selama ni dalam camper van, dalam camper trailer ataupun rooftop tent. Actually lebih kurang lah juga kan. Tapi rooftop tent tu pun kita orang ada bawa heater extra yang lain, yang engine, yang kita teruk minyak, yang generator kan, lagi bising kan. But this one, starting dia je bunyi, lepas tu dah okey dah. Seperti yang saya katakan dari awal tadi, tujuan kami datang ke sini adalah untuk menyertai Bille Brand. Apa sebenarnya festival Bille Brand ini? Bille adalah nama sungai dan Brand bermaksud bakar. Event ini berlangsung pada waktu malam dan semua bot-bot di Hamburg akan berkumpul dan berarak di sungai Bille. Semua bot dan kapal-kapal serta rumah di pinggiran sungai Bille akan dihiasi dengan penuh lampu-lampu. Kerana itulah diberi nama Sungai Bille yang terbakar. Was zum Schlafen? Baiklah kita ada bawa anchor semua lampu semua pakai tu Anchor di mana-mana. Kita pun selalu bawa Tengok happening, siap ada orang buat live concert lagi. Next time kita boleh reka lah live concert. Kita orang suruh orang datang ke kita punya River House. Oh, siap ada tu, Laga Foya. Ya. Gula Stimmung. Oh, karaoke orang. Oh. Memang sangat meriah. Merata-rata parti diadakan. Ianya juga salah satu tourist attraction. Kami seakan membuat show di sini. Semua orang dengan muzik-muzik. Normal.
berlawan semua. Semua kena berkumpul. Ada banyak tau sebenarnya. Bila tu nama sungai tu, brand tu terbakar. Berapi. Sebab itulah semua macam berapi-rapi keluar kan. Lampu lah tu. Lampu kan malam kan lagi nampak cool sebab dah just nampak lampu saja dekat boat. Kita tengok kan banyak. Setengah bulan. Break. Ramai dah pula. Tu betapa ramainya orang tempat tu. Tengok betapa banyak boat happening. Sampai ke belakang. Tengok Ala comel. Berani betul eh. Tengok boat besar-besar semua dekat tepi. Sebelah tu besar gila. Tengok. Yang ni sebenarnya adalah trailer, camper trailer. Camper trailer yang boleh jadikan boat. Kan rasa? Cool gila. Tu rasa camper trailer. Cool gila Ni boleh berenang. Oh yeah. Natürlich wieder Strom, Sparmodus. Tengok bukan sahaja boat tapi rumah-rumah pun semua. Diorang take part. Semua hias, lampu-lampu semua. Sebab Bila brand. Tengok macam kita buat show dah. Semua orang pun datang tengok. Kita a part of the show. Dah gelap dah. Masih lagi. Pukul berapa sekarang Azhar? 8:30 malam dah. Kita start pukul 7. Yeah, kita ada muzik. Oh yeah, betul aku menari. Wah, wah. Macam mabuk. Bagaimana pula rupanya bila orang luar melihat bot kami? So, selesai sudah. Sekarang kita balik. So, Noah dengan Liza dah siap sedia nak tidur. Papa tengah buat kerja ni kat luar tu. Tengah mengemas-ngemas. Nice and cozy inside ke Azhar? Huh? Nice and cozy. Oh, nice and cozy, sedap panas.
Best gila. Noah dah tidur dah. Noah dah lentuk habis, dia dah kepenatan. Liza tengok iPad. Nice. And rindu juga dekat M10 ni. Mesti rasa best best juga sebab dia tinggi luas kan. So macam biasalah kita pakai kita punya Anchor power station, charge kita punya alat-alat semua. Kita charge kau habis. Dengan sekali dengan fridge kat situ. Handphone Apple Watch. semua Apple Watch. Semuanya. Sekali dengan heater kat luar. All the gadgets. Tu. Thank you Anchor. Asal panas sangat ke? Panas sangat Member dah tukar t-shirt terus. So kalau misalnya terlalu panas kita nak off. Pakai remote, pakai app. Oh, guna handphone lah yang kita Bluetooth. tu. Tu yang easy because ada Bluetooth. So Anchor pun ada app dia. You tengok kan berapa persen lagi tinggal. Tu tengok berapa banyak makan bateri. Yang charger untuk bateri kat luar ada banyak makan bateri. Ada kalau kita nak dim lampu. Boleh terangkan Okay. ataupun off. Sekarang kita off lampu lah. Jadi kita tak pakai lampu apa-apa. We just use Anchor. Yep. So cool. Riza, good night. Panas juga ni. Dah lah kita bawa baju-baju panjang semua sebab ingatkan akan sejuk kan. Kat luar dah sejuk kan. Tapi sekarang panas. Good night. Good morning. Wah, sedap panas je kan. You ada off sekejap kan? Heater kan? Cantik. Wow. Good morning, Hamburg. Nice weather today, Alhamdulillah. And dua ekor ni, pagi-pagi bangun terus iPad mentang-mentang weekend. Yes, kita punya box ni. Dalam ni lah baju dan barang-barang. And Anchor seperti biasa, charge everything. Fridge kita. Maaf ya bersepah sikit lah sebab saya ni tak adalah buat susunan demi konten, tidak ya. Dan itu heater kita. Michael tengah check heater kita. Let's go outside now. Macam mana heater kita? Minyak dia sikit je hilang. Cuba tengok. Sekejap, saya tunjuk. Sikit je pun minyak. Tak sampai half lagi. Wah, jimat gila lah. Tak adalah banyak guna minyak pun. Panas lagi. Oh, but it's so nice. Cantik ya kat luar ni. Cantiknya. Kita first time. Actually kita dah lama. Itu kan first time. Dah lama dah tidur sini kan. Last kita pernah tidur dekat sini. Masa tu saya tengah pregnantkan Sofia. Lama betul. So nice. Okay, jom kita masuk dalam balik. Oi. Hasil. So, lebih luas bila Michael buka macam ni. Let's go prepare breakfast. Michael sedang membuat roti. Kita menggunakan Omnia again untuk buat roti. Next time nak try lah buat cake dalam Omnia. Boleh buat lasagna pun. Oh, lasagna pun boleh buat. Macam resipi. So, coffee in the making. And Laila dan Sofia dia tidur dekat dalam. Actually, muat. Masuk semua orang. Kita orang pernah tidur pun semua kan. Sebab kita tak bawa cukup katil. Tilam. So, kita orang macam malas nak bawa banyak-banyak. Laila dengan Sofia ni tak bangun lagi. Agaknya apa diorang tidur kat dalam tu kan. Last time kita orang tidur 6 orang kat dalam dekat Scotland. Last kita orang guna tent ni masa bila tu? 2017. Dekat Scotland kan 2017. Tak rasa ya. Scotland dekat UK kita orang pergi ke Lake District kan. Kita orang buat macam sebab dia macam 8 segi kan. So ada 2, 4, 6. 2, 4, 6. Kita orang ada katil juga sebenarnya. Ada yang kita orang ada katil, kita ada katil 2. So 2 orang tidur atas katil. And then double bed punya. So it's possible actually.
Cuma je lah, of course kita orang dah ada camper trailer, lebih senang lah sebab semua tu kat dalam tu. Just buka dan tarik semua habis settle kan. Rooftop tent pun buka macam tu je kan. But sometimes it's different kan, tidur dalam tent dengan tidur kat dalam camper trailer kan. So we kind of miss jugalah, rindu jugalah nak guna tent ni. Sebab tu yang Michael kata tak nak jual. Dia kata mungkin one day kita akan guna lagi. So kita get ready untuk breakfast. So dengan Laila kata diorang sejuk juga sikit kat dalam tidur Pasal kita tak on heater dekat dalam tu, tak ada heater dalam rumah kan. Tapi korang tak on kan? Ya, sebab dia belum musim sejuk betul-betul lagi lah. Tu yang kita kata kita orang tidur panas. Saya keine Spinnen nur. Keine Spinnen. Gadis mereka baru datang breakfast sekali. Sementara mereka tengah kemas-kemas, so, bapak mereka tengah fishing tu aja. Cucu-cucu dia memancing. Oh. Noah, mama nak ikan, please. Mama kat sini So kita nak pack semua balik. Kita ni pun mereka tengah pack tu kan, boleh jadi kecil and then yang tu boleh masuk kat dalam kan. So dia macam like luggage. Panas tak? Ha? Panas tak? Yang itu panas. Ini panas so kita kena tunggu dia reda sikit takut Kita put somewhere. Tapi minyak dia banyak. Setengah lagi. Oh, okey lah. Sekarang dah tengah hari dah pun. Ya. Baru je off. Kita baru off, kita pasang daripada semalam malam sampai tengah hari-hari ni. Tapi minyak masih banyak ni lagi. So dia tak banyak guna minyak diesel. So, see? Mereka dah siap. Riza dengan Noah dah pergi dah. Dia ikut mak opa dia balik. Kita just stay here. Beginilah aktiviti kami. Salah satu aktiviti kami di musim luruh, autumn. So, siapa kata depressed kalau bila dah sejuk? Ada jugalah aktiviti-aktiviti yang memeriahkan lagi. Ialah sebelum betul-betul winter depress kan. Inilah salah satu aktivitinya. So kita orang pun masih lagi boleh bercamping walaupun taklah berapa panas sangat. Tapi dengan adanya heater yang portable macam tu, boleh juga kita bercamping walaupun dalam keadaan sejuk. Yes, kita pernah bercamping dalam masa winter semua tu pun kan. Tetapi dengan adanya heater ni, lebih banyak membantu kita. Hopefully korang berpuas hati dengan konten kami pada kali ini. And keep on supporting us so that kita orang akan menghasilkan lagi video yang lebih menarik, berinformasi pada anda semua. Bye-bye. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan video update seterusnya.